Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati semua. Baru kali ini saya mendapat maklumat. Baru kali ini saya mendapat satu berita yang menyebut nama Muhyiddin Yassin menggantikan tempat Hamzah Zainuddin sebagai ketua pembangkang. Kita juga tahu apa yang berlaku kepada Bersatu hari ini, di mana satu persatu ahli parlimen daripada Bersatu menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Setakat hari ini sudah 4. Mungkinkah selepas ini ramai lagi MP pembangkang akan menyatakan sokongan? Persoalannya, siapa yang salah di sini? Nah, saudara-saudara yang amat dihormati semua, terdapat satu artikel dari Malaysia Kini yang menyatakan berkaitan dengan isu ahli parlimen alih sokongan. Syahrir cadang Muhyiddin jadi ketua pembangkang. Oke, sebelum saya meneruskan, Anda boleh komen di bawah. Adakah Anda setuju Muhyiddin menjadi ketua pembangkang menggantikan Hamzah Zainuddin? Adakah Bersatu Perikatan Nasional akan pecat Hamzah Zainuddin daripada memegang jawatan sebagai ketua pembangkang dan melantik Muhyiddin Yassin ataupun siapa saja yang layak? Nah, di dalam artikel ini, pengurusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin sepatutnya memimpin pembangkang dan menjadi ketua pembangkang di parlimen, kata veteran UMNO Syahrir Samad. Dalam hantaran di Facebook, Syahrir berpendapat Muhyiddin akan benar-benar dapat memimpin ahli parlimen Perikatan Nasional sekiranya dia memegang jawatan itu, yang ketika ini dipegang Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin. Syahrir melontarkan cadangan itu selepas tindakan 4 ahli parlimen Bersatu mengisytiharkan sokongan terhadap pentadbiran Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Mereka ialah Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid daripada Kuala Kangsar, Suhaili Abdul Rahman dari Labuan, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, dan Zahari Kecik dari Jeli. Syahrir berkata, pimpinan tertinggi PAS dan Bersatu seakan-akan tidak melihat parlimen sebagai institusi paling penting dalam sistem politik negara. Bagi saya, inilah satu kelemahan Perikatan Nasional sehingga membuka ruang kepada ahli-ahli parlimen mereka beralih sokongan mereka. Kepimpinan politik bukan hanya di peringkat parti, kepimpinan itu juga perlu dilihat dan dirasai dalam parlimen, kata Syahrir. Syahrir berkata lagi, sistem parlimen di Malaysia mengiktiraf penyertaan pembangkang menerusi jawatan ketua pembangkang. Jawatan itu disertakan dengan elaun dan pejabat, serta diberi keutamaan dalam perbahasan untuk rang undang-undang yang penting. Oleh itu, bekas Ketua UMNO Johor Bahru itu berpendapat kehadiran Muhyiddin sebagai Ketua Perikatan Nasional di barisan hadapan perang politik di Dewan Rakyat akan meningkatkan motivasi ahli parlimen pembangkang. Saya pasti mereka, ahli parlimen pembangkang, tidak sempat rapat dan tidak berapa kenal sangat dengan Muhyiddin selaku pemimpin tertinggi parti mereka. Dengan menjadikan UMNO sebagai contoh, Syahrir berkata kecelaruan berlaku apabila Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi menyerahkan jawatan itu kepada Ismail Sabri Yaakob sebelum ini. Kesudahannya Muhyiddin lantik Ismail ketika itu naib Presiden UMNO sebagai timbalan Perdana Menteri, akhirnya jadi Perdana Menteri ke-9, katanya lagi. Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, menurut Anda berkaitan dengan cadangan daripada Syahrir yang mencadang Muhyiddin menjadi ketua pembangkang untuk memberikan motivasi yang lebih kepada ahli-ahli parlimen pembangkang yang lain ataupun Perikatan Nasional, adakah Anda setuju dengan cadangan itu? Anda boleh komen di bawah. Sekian saja untuk kali ini.
Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Mohon tekan butang like, share, dan juga subscribe. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Nah, ini satu pendedahan yang baru daripada salah satu pemimpin pembangkang, pemimpin bersatu, ahli parlimen dari Perikatan Nasional yang menjadi salah satunya yang menyatakan sokongan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim, Kerajaan Perpaduan. Selepas empat ahli parlimen daripada Perikatan Nasional menyatakan sokongan terhadap Kerajaan Perpaduan. Ini satu pendedahan yang pasti mengejutkan ramai, terutamanya kepimpinan-kepimpinan politik bersatu Perikatan Nasional sendiri dan juga kepada pengundi-pengundi Perikatan Nasional. Adakah yang akan didedahkan oleh salah satu MP ini adalah satu pendedahan yang amat dahsyat? Nah, tuan-tuan, di dalam satu artikel yang saya lihat dalam maklumat ini daripada mykmu.net, selepas istihar sokongan pada Anwar, baru dapat perhatian dari pemimpin tertinggi bersatu. Nah, adakah sebelum ini pemimpin bersatu daripada ahli parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim yang menjadi salah seorang daripada empat ahli parlimen bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Anwar Ibrahim tidak mendapat perhatian sebelum ini? Tetapi selepas menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, menyatakan sokongan, mengisytiharkan sokongan, barulah mendapat perhatian pula. Nah, di dalam pendedahan ini, ahli parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim, salah seorang daripada empat MP bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim, menegaskan keputusannya dibuat demi kepentingan pengundi kawasan yang diwakilinya. NST melaporkan Muhammad Azizi yang sebelum ini berdiam diri di tengah-tengah persoalan yang tercetus kerana tindakannya itu, berkata lima pemimpin tertinggi bersatu menghubunginya. Lima pemimpin tertinggi bersatu telah menghubungi saya, termasuk Presiden Parti. Tetapi saya tidak bersedia untuk menjelaskan butiran panggilan itu. Saya menerima panggilan mereka selepas empat tahun menyertai parti itu. Oh. Jadi bermakna sebelum mengisytiharkan sokongan, adakah ahli parlimen bersatu daripada Gua Musang ini langsung tak dipandang, tak diberikan perhatian? Nah, itu menjadi tanda tanya. Di dalam artikel ini lagi, menurut NST, Azizi menyatakan kesediaan untuk menghadapi sebarang kemungkinan akibat atas keputusannya itu. Saya membuat keputusan untuk kepentingan rakyat di kawasan saya. Saya harap pengundi faham dan saya serahkan kepada mereka untuk menilai saya, kerana kehadiran saya di parlimen juga adalah atas kepercayaan mereka. Azizi juga menegaskan bahwa walaupun dia telah meminta untuk menukar tempat duduknya di Dewan Rakyat bersama tiga lagi ahli parlimen bersatu, namun dia akan kekal menjadi sebahagian daripada wakil pembangkang. Selain Azizi, tiga lagi ahli parlimen bersatu yang menyokong Anwar ialah Zahri Kecik, Iskandar Zulkarnain, dan Suhaili Abdul Rahman. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudara, ini adalah pendedahan daripada ahli parlimen Gua Musang yang menyatakan selepas empat tahun dia terima panggilan mereka. Menurut artikel ini, saya menerima panggilan mereka selepas empat tahun menyertai parti itu. Apa komen anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.